Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Ya, assalamualaikum Letuk. Dating-dating sangat looknya. Jak berpuasa ke? Alhamdulillah kita dah berpuasa, kita masih berpuasa lagi. So hari ini Sajak nak buat resepi 30 hari puasa, 30 resepi daripada Sajak. Okey, hari ini kita buat manja-manja. Hari ini kita nak buat ulang balik kita punya macam mana. Sajak dah beli bahan banyak dah tadi. Tadi Sajak beli bahan-bahan untuk buat kuih-kuih, biskut-biskut yang akan kita lakukan. So menu-menu, so you all can follow Sajak lah. Sambil tu, sambil follow, you all kena tengok Sajak punya live Sajak dan ajar Sajak macam mana nak buat kuih. Untuk request ramai yang tak beritahu Sajak, Sajak untuk buat kek coklat lagi sekali. Okay, Sajak dah beli bahan-bahan untuk buat kek coklat kukus. So jom kita mulakan sebab sekejap lagi pukul 7.30 Sajak nak buka puasa. Sekarang dah pukul 6.20 dah. Jom kita lakukan sekarang. Mari! Mula-mula kita perlukan apa sayang? Kita perlukan apa bahan-bahan? Kita perlukan apa bahan-bahan? Ya, yeah, kita nak buat kek coklat kukus. Kek coklat kukus sayang. Kita perlukan bekas. Telur berapa biji kakak? Telur nak berapa biji? Tepung. Kita ada tepung gandum. Kita ada gula. Okey. Sedih dia. Periuk. Telur. Telur berapa biji periuk? Berapa biji periuk? Telur nak berapa biji? Kita nak buat kek coklat kukus. 3 biji. Okey, 3 biji. 3. Baik. 3. Kita ada telur 3. Lepas tu, nak buat apa lagi dulu? Mula-mula kita nak buat apa dulu? Kita nak letak apa dulu? Esen vanila. 3 biji, cukup 3 biji. Okey. Telur pukul dengan butter. Okey, yes. Ingin berjumpa sanak saudara. Hello, menghijang tu. Kat sampah dulu. Okey. Telur 3 biji ya, kakak. Telur 3 biji. Okey, sekarang kita nak buat macam mana dulu? Masukkan telur dulu ke apa ni? Telur dulu eh. Kalau 3 biji telur, saya buat letak tepung 3 cup. Sekejap, telur pukul dengan gula dulu. Okey, telur pukul dengan gula dulu. Baik. Saya follow siapa yang cakap ni? Iliana. Okey, Iliana. Telur 3 biji ya. Pukul dengan gula ya, kakak. Sekejap, ya, nakal ya. Nak kena pukul ni, ha. Okey. Kuat sikit lagu raya tu. Tak bolehlah lagu raya tu nak kena kuat. Nanti menangis air mata pondan. Kita tak bolehlah pasal kuat sangat kakak. Okey, gula nak letak berapa banyak ni kakak? Gula letak pukul telur, gula dengan butter. Okey, baik. Butter tu nak carikan dululah butter tu ya. Ha? Carikan dulu ke butter tu? Batu tu nak cairkan ke? Gula satu cawan. Okey, gula satu cawan. Baik, saya ikut follow awak cakap tau. Cawan. Masukkan gula satu cawan ya. Korang sihat ke? Berbuka makan apa ini? Alhamdulillah, Sajak sempat dah tadi beli barang tadi kan. Sempat membeli barang. Untuk korang-korang juga, kita nak buat resepi kan, 30 hari puasa, 30 hari resepi bersama Sajak. Kalau cukup 30 hari. Kalau tak cukup, lebur. Okey. Manis lenting gula tu. Cawan besar sangat cawan tu je. Oh ya ke, kita masuk separuh lah. Okey. Kita dah kacaukan butter kita ni. Lepas tu. Apa basah je. Lepas tu apa nak buat? Banyak ni gula jat. Kenapa suara mati garau? Okey, Sajak dah kacau. Lepas tu nak buat apa ni? Masukkan butter. Butter tu nak cairkan ke apa? Butter tu nak letak, nak cairkan ke? Butter tak moist nanti. Masukkan butter.
Batu tu nak masak. Sekali tak batu tu nak panaskan ke? Takkan batu tu nak masuk seketul kakak. Ayuh lagu raya kita bagikan tiba. Kenyak lagu raya tak? Okey, yang ni berapa nak letak? Tak perlu cair. Tak perlu cair kan? Kita guna minyak. Kita letak minyak je. Tak payah cairkan. Tak payah cairkan jahat, masukkan butter. Masak sekali je ngejat. Oh, yuk ke? Okay, sekarang tepung letak berapa banyak tepung? Ha? Minyak masak je, cak. Okey, minyak masak je. Cairkan butter. Weh, buat kuah. Cairkan butter. Minyak masak guna. Pakai minyak satu cup. Oh, minyak satu cup. Okey, minyak satu cup eh. Ah, gitu. Minyak satu cup ya, kakak. Baiklah, kita akan letak minyak satu cup. Alhamdulillah. Wajib dan dodol, jangan lupakan. Okey, okay, minyak. Letak minyak. Okey. Guna minyak, Jad. Stres aku baca hari-hari. Jad, kak besar, Jad. Jangan kak besar. Tak ada kak kecil je saja. Tak separuh je, kakak. Separuh je. Lepas tu letak apa, kakak? Tepung. Kalau saja masuk dalam blender, boleh tak? Masuk dalam blender je terus. Penat pula nak kacau benda alam ni. Ha? Kalau blender boleh tak? Blender. Blender je, Jad. Ha? Butter ni nak masuk berapa banyak? Masak. Masuk blender lagi senang, Jad. Blender je. Besar sangat tu. Cawan. Blender senang. Ya, tahu tu cawan. Tapi saya letak sikit je. Minyak tu tak banyak. Nak kena letak butter ke? Suku. Butter tak payah. Oh, butter tak payah? Dah pakai minyak, butter tak payah, Jad. Oh, ya ke? Okey, okey, okey. So, nak letak apa? Tepung? Dah macam ni nak letak tepung ke? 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 Nak tepung ke? Nak letak tepung ke? Nak letak tepung ke? Nak letak tepung ke? Nak letak tepung ke? Aku dia cakap tadi pasal tepung, tepung, tepung. Dia cakap dah ulang pasal minyak, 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 minyak. Nak letak tepung ke tak? Aku tanya ni. Masukkan minyak dulu, Jad. Oh, masukkan minyak dulu. Esen vanila. Okay, esen vanila dah letak. Hari rambah hadiah. Okay. Kita letak minyak. Okay. Boleh sikit lagi lah. Okay, dah. Lepas tu? Lepas tu letak apa? Ha? Susu. Kenapa letak susu pula? Kena letak susu. Susu ni ke? Susu cair boleh? Susu cair. Susu ni boleh? Susu ni. Susu ni boleh tak? Susu tak? Boleh? Ha? Boleh. Susu pekat. Dah berapa banyak dah? Tadi kan dah bagi masak gula. Gula dah letak. Lepas tu letak susu. Okey, tepung bila letak tepung? Tepung bila letak? Okay, letak gua ni. Tepung.
Alhamdulillah. Ha, okay, lepas tu. Masukkan serbuk koko. Baik. Baking powder letak tak? Baking powder. Hari raya, hari yang bahagia. Ya. Legging teruk saja. Masuk keluar balik, masuk keluar balik kakak. Sekejap, sekejap masukkan balik. Ha, keluar masuk balik kakak. Ku akan kunjungi. Rakan taulan yang aku sayang. Berapa cedok ni koko? Koko letak berapa cedok? Satu. Dua. Dua cedok cukup tak? Cukup lah eh. Aku kan dah setahun tak bersama. Dah tiga tahun tak bersama. Aku dah 3 tahun tak bersama. Okey, lepas tu letak apa? Baking powder. Baca komen kat TikTok, korang selalu jadi salah. Jangan jadi tersalah salahkan aku ya. Insya-Allah. Okey. Okey. Sekejap blender lah kan, senang. Biar dia meresap tepung ni. Ha. Sini dah dia. Letak baking powder tak? Cai cai nampak adunan tu. Ah, sudah. Letak. Okey, letak baking powder eh. Baking powder letak berapa ni? Baking powder letak berapa? Sudu besar, sudu kecil. Sekejap eh kakak. Sehat ke? Apa cerita? Ha, kita bulan puasa ni tak boleh mengumpat-ngumpat sangat. Takut nanti batal makruh kita punya puasa. Ha, jangan nak mengumpat ya. Jangan nak kata-kata kira komen ni. Salah saja kira komen tu. Jangan nak bagi aku makruh puasa. Ha, mak ni dah. Ni nak dekat muka dah ni. Ha. Kek coklat, manja. Okey, dah. Come on, kak. Sekejap saja membasuh sekejap. Datin saja nak membasuh ya, sabar ya. Datin nak membasuh sekejap ya. Ah, gitu. So, kita blender dulu lah eh. Nak letak ke minyak lagi. Biuk tu kukus dulu sajak baik. Okay. So kita blender dulu eh. Bismillahirrahmanirrahim. Resepi daripada. Nya tak bergerak nya. Nya tak bergerak. Macam mana ni? Tak bergerak lah blender. Tak bergerak lah. Tak bergerak macam mana? Letak air sikit. Letak susu lah eh. Letak susu ke letak minyak? Kopi? Mana letak kopi? Tak payah. Susu.
Okey, jadi all dah jadi. Alhamdulillah. Nampak sangat kajak ni pandai mengikut kata-kata orang ya. Ni dah. Okey. Ha. Ha. Okey tak? Jadi tak? Okey, lepas tu tapis. Okey dah tu masak cantik. Kenapa nak kena tapis? Tak payah tapis lah kok. Kenapa kena tapis? Kopi tak masuk kan? Tak masuk. Okey, sekarang ni sajak ada kacang badam. Sajak sekarang ada kacang badam. Okey. Tak payah tapis. Masuk je ke dalam bekas. Nak letak minyak tak? Nak letak minyak tak dalam ni? Nak letak minyak tak? Nak letak minyak tak? Ha? Nak letak minyak tak? Nak letak minyak tak? Ha? Letak. Oh, letak. Baik, tak suka ajak rasa. Ingat kita tak puasa ke sis. Tak payah sebab kita guna acuan kek nos. Okey, tepung. Okey. Kita sapukan minyak tu keliling. Mari kita tengok kita punya. Kita punya ni. Kita. No, kalau melekat macam ni, dah masak ke belum? Ha? Ha? Belum. Belum eh. Nah, macam ni lah jadi. Belum lagi jat, sikit lagi kukus lagi. Okey. Kita makan buah dulu eh. Makan buah, buah tin. Dalam dulu buah tin. Buah tin. Buah tin ni boleh makan kulit-kulit dia ke? Makan dengan kulit-kulit macam ni? Ha? Ke makan dalam dia? Ha? Boleh?
Boleh. Ha? Maninya poting dia. Buatin sajak beli tiga. Harga dia dalam $1 je. Ya. Hi, I'm Yulia Luka, and I'm a photographer. I've always liked photographing the places I travel to, but looking through what I've shot over the years, I realized that I enjoyed capturing the journey as much as the destination. So that's when I got this idea. Damn. I'm on a flight to an exhibit in Singapore, but the catch is, nothing's been shot. I'm going to shoot, edit, and create the exhibition at 30,000 feet. I've never done anything like this before. In the air, I wanted to capture as many of them as I could. The heavens are really comfortable and spacious. Oh my dear. It makes you feel safe, but there's also the rush of excitement as you make your way someplace new. The other interesting thing with shooting in the air is that you can't control the light. They adjust the lighting to help you adapt to where you're flying to. So I just need to work with what I can get. You're ready to watch magic in the quietest moments like this. The cabin crew really put so much care into every little thing they do. Here, it's as if... Cukup makan kurma dengan butter. I'm going to try. That's the beauty of shooting in the cabin. Kurma dengan butter. The people you're capturing are relaxed. Did it, try. So the moment it's natural. Well, you butter, kan? Kurma. Cuba, eh? Finding a sense of home and enjoying a dash of the delight. Good job, huh? Ha, ni guys. Kurma dengan butter. Cuba eh. Kurma dengan butter, cuba tau. Kena pure butter. Inilah butter ni lah. Nak pure butter macam mana pula? Inilah butter. Okay, semua. Sedap. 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 Berlemak. Sedapnya tak gagal. Sedap. Sedap. Dia rasa masing-masing butter tu campur dengan mana-mana tu kan. Sedap gila. Sumpah sedap. Tak perlu tak apa-apa dah. Sedap. Memang sedap. Tak tipu, sedap. Sumpah, sedap gila. Sedap. Sedap tapi cepat mampus. Sedap lah. Tapi tak digalak lah. Lekat lagi dah. Lekat lagi dah kakak. Baru berbuka.
Pada mereka janganlah mengata-ngata, pada mereka jangan memaksa, nak bergosip dengan sajak tidak ada makna. Selama berbuka puasa, berbukalah dulu baru ngata. Kalau nak gosip tidak boleh sorang, kenalah ramai-ramai-ramai, barulah gosip baru seronok. Beramai-ramai kita bersama, sambil ngumpat sambil mengata, membawa memang mesra. Hari raya. Bella dah minta cerai, Cat. Okay. Dia melekat lagi lah. Dah 40 minit dah ni. Apa kata kau guna garpu baru? Oh, iya. Okey, lepas, jujur. Okey dah, dah, dah. Oh, ya, okey, tahu, tahu. Pandai, terbaik. Okey, dah, siap dah. Okay, coklat kukus. Okay. So sekarang nak buat apa ni? So sekarang kita nak buat apa? So kita nak buat apa ni? Tuangkan dia. Tuangkan dia. Oh, sejuk dulu. Oh, tak boleh, tak boleh ni. So, dia tak boleh tuang lagi. Tak boleh tuang. Tapi tak cantik. Sejukkan dulu. Okey, sejukkan dulu eh. Kita sejukkan dulu dengan kipas. Okey, macam mana kita nak buat ni dulu? Macam mana kita nak buat ni? Dia punya apa tu? Kuah dia. Kuah dia kita nak buat macam mana kuah dia? Kuah dia kita nak buat macam mana kuah? Kuah ni kita nak buat macam mana, sayang?
sajak dah buka ke? Panaskan lagi. Sajak pegang loyang tu tak panas ke? Tak. Panaskan, masukkan kecap, lepas tu letak butter. Whipping cream panas. Masukkan coklat, lepas tu letak butter. Cairkan coklat. Coklat mana? Oh, saja tak ada coklat tu. Saja ada coklat ni je. Kalau pakai ni tak boleh ke? Powder custard ni, coklat ni lah. Ni tak boleh? Ni. Coklat flavor, custard powder. Boleh je. Boleh cat? Okey, nak buat macam mana ni? Saya nak buat? Boleh, buka tin dulu. Okey, boleh letak susu pekat. Letak susu pekat. Lepas tu? Butter sikit. Butter tu nak cair ke? Butter tu nak banyak dia susu pekat. Setengah cawan je kan. Butter tu nak panaskan ke? Nak panaskan ke butter tu dulu? Butter tu nak panaskan ke? Dia cairkan butter. Lepas tu masukkan koko tu. Koko tu nak letak ke koko? Sajak gula air cukup je. Sajak. Susu cair. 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 Macam ni ke?
salah. Double body, double body tu macam mana? Pukul. Pukul ke? Sebab pukul dah cukup. Nak kena kukus ke coklat ni? Keampunan keberkatan bersaudara berpanjangan. Kena kukus ke? Jat, mikrofon siap je kejap je, Jat. Oh ya ke? Okey, okey, okey. Okey, kejap. Cantik saja buat. Ayuh lagu. Thank you.
Benci kata. Benci mak. Lelelai mata aku bodoh pula. Haa, oh, ini nak keluar. Sini betul punya lagu ni, tahu tak? Punya apa dah? Betul je perintah tau, sikit tau kan? Masuk sampai ke jantung lah aku. Tak boleh sebab aku duanya. Masak api slow, Jan. Nangis kita kakak. Nangis kita kakak. Kakak hati. Okay, dah sejuk dah dia. Tak banyak orang bagi like pun, tak sampai sejuta pun. Ni malas ni. Tara. Mati. Ya Allah, mati aku punya ni. Api beci terus. Wow, nice. Habis tu cair garam. Sedikit garam saja, baik. Astaga. Kenapa jadi macam ni? Mau dia jadi king ya? Ya dia jadi king. Astaga, na'udzubillah min syaitan rajim. Ha? Jahanam. Sia kejap, ya lah. Astaga, dia jadi kek lah. Ya Allah, tengok. Ha?
sekali lah kan. Butter. Sekali. Butter. Inilah. Inilah akibatnya kalau menangis. Menangis. Inilah akibatnya. Inilah akibat dia kalau menangis. Menangis sambil membuat. Inilah akibat dia. Menangis sambil buat. Inilah akibat dia. Saya mati nangis lah. Ada. Ini ke? Tuang. Tuang ke? Garam eh, garam sikit. Okay. Boleh ke? Panas-panas ni boleh ke? Panas-panas boleh ke? Panas-panas.
Okay. Mana dah kak? Cukup manis, cukup apa semua cukup dah. Cukup manis, cuma cukup dah. Nak kena sejuk di luka apa ni? Nak kena sejuk di luka apa? Kasih wangi dia dulu cepat. Saja nak tuang ni, cepat. Nak kena sejuk tu dulu. Nak wangi dia dulu, buat saja tuang cepat. Tuang kau jumpa dah, ha? Banyak. Tumpah bawah letak ni ke? Ha? Salai dulu. Okey, salai dulu eh.
salam macam biasa ke eh? Salam macam biasa ke? Malaysia puasa ikut tanya. Tak nak azam api jap. Dah salai dah. Dah salai macam ni. Lepas tu nak buat apa? Dah salai. Lepas tu? Dah salai. Lepas tu nak buat apa? Dah salai. Lepas tu nak buat apa? Tabur. Tak apa eh. Dia macam ni panjang-panjang tak apa eh. Dia panjang-panjang macam tak apa. Dia nak tunduk dulu ke tak ya? Tumbuk. Tumbuk. Saya tunggu. Oh sedapnya. Rebut. Blender je cat. Saya tunggu. Okey tu. Panjang sama ya. Itu sikit lah. Tak payah tunggu. Tunggu sikit je.
Chocolate cake. Ya. Yeah. Cantik tak? Air tangan korang lah. Tak ada polo je. Terima kasih. Nah, ni dalam dia macam ni ha. Saja nak tanya, kalau macam ni kan, kita nak boleh simpan lama ke kek ni? Kalau makan besok hari kan, okey tak lagi? Ha? Boleh. Dia kalau kek ni kan, berapa hari boleh simpan? Kek kukus macam ni, berapa hari boleh simpan? Pak Ari boleh. Simpan dalam peti air je. Potong kecil-kecil. Boleh simpan dalam peti air. Seminggu simpan peti air. Sekejap saya kemas dulu eh. Sekejap lah sabarlah. Dulu biar saya kemas dulu. Nanti saya potong. Sabar. Sekejap eh. Ni nak buat apa ni yang mana yang aku boleh ni yang tak jadi ni. Yang tak jadi ni nak buat apa yang tak jadi ni? Nak buat apa ni yang tak jadi ni? Maai. Mana boleh tahu. Jadi saya tak mau mai dulu.
Selamat Hari Raya kepada semuanya. Syukur dan okay, kita siap. Okay, nak potong tak? Kita nak potong tak ni? Makan je lah jat. Jat saya jaga gambar dulu eh. Chocolate cake. Okay dah. So saja nak potong. Kita rasa review dulu. Sekejap saja potong sekejap. Bila lama lagi, ya Allah, sejak kek aku ni, orang nak tengok. Asap alazi lembutnya, no. Lembutnya. Sumpah lembut. Keluar. Nampak tu? Bila saja potong lava dia keluar, nampak? Haa, gitu. Haa. Ambil sikit lava dia. Masuk kat sini. Cukup makan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Sedap ni, no. Dekat aku, okay. Cantiknya presentasi aku. Cantik gila presentasi. Ha. Aiskrim coklat, sayang. Terbaiklah. Sajak puasa lah. Dah macam ni, kita orang nak berbuka. Ya, sedap ni lah. Mmm.
Sedap gila. Ada kacang. Tak puasa kejap. Mak tak diet kejap. Diet lah. Saya dah kurus kering dah.